Green. Yellow. Red. Yellow. Red. Orange. Green. Blue. Yellow. Red.
Orin. Green. Blue. Pink. Purple. Cyan. Cyan. Red. Red. Turquoise. Turquoise. Blue. Blue. Orin. Orin. Maroon. Maroon. Yellow. Yellow. Purple. Purple. Teal. Teal. Brown. Brown. Lime. Lime. Magenta. Magenta.
green. Green. Pink. Pink. Red. Green. Yellow. Cyan. Pink. Purple. Yellow. Green. Red. Cyan. Pink. Purple. Red.
orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink.